ditulis banyak perkataan itu di bangunan-bangunan ketika berlaku kebangkitan rakyat lalu budak-budak sekolah yang tak tahu apa benda ni yang budak-budak kecil ni dia tulis benda yang sama di dinding sekolah dia dia tak tahu makna apa dia tulis asyabu yuridu isqat an-nizam tuan tuan tahu apa yang berlaku pada hari itu juga anggota keselamatan bandar dar'ah ketua balai bernama Aqif Najib mengarahkan supaya sekolah itu diserbu dan ditangkap semua budak-budak yang disyaki menulis perkataan tersebut budak antara umur 10 hingga 11 tahun ditangkap tuan-tuan gila punya kerja sebelum saya cerita habis cerita ni saya teringat satu cerita saya pernah bertemu dengan seorang ulama syiria bernama Syekh Syir Usama dia pernah ditangkap di Syria dengan sebab ada sebuah buku dekat rumah dia qimatul waqti qimatul waqti hargailah waktu ataupun waktu yang berharga ditangkap dengan sebab ada buku tu bukan buku apa benda tuan-tuan jagalah waktu dia pun tak faham kenapa ditangkap rupa-rupanya Lumpur pengarah buku itu bernama Syekh Abdullah Nasih Mulwan salah seorang ulama ikhwan muslimin ditangkap selama 3 bulan dia kata dia lihat dengan mata kepala dia dalam penjara budak umur 5 tahun kena masuk penjara sekali dengan dia budak itu cerita tahun 80-an 5 tahun bila ditanya kenapa budak dia kena tangkap <laughs> Masalah dalam penjara sebab ketika polis pergi ke rumah bapak dia nak tangkap bapak dia anak ni anak dia jemilah lah ke polis dia, jangan tangkap jangan tangkap ah, aku tangkap dengan kompos kan teruk tuan-tuan memang teruk saya nak cakap mungkin okay, tuan, -tuan tak percaya Tapi kalau tuan-tuan pernah belajar di syariah tuan, tuan tolak apa yang saya pernah alami Sebelum saya terlupa lagi Ini yang saya cerita bukan Abdul Rahman ni saya cerita Saya nak tabah lagi gana-gana sikit tuan Saya pernah mengalami satu peristiwa Dalam sekolah uh, Di Kita orang ada buku latihan Buku sekolah Buku lah tadi gambar depan dia gambar Hafiz Al-Assad Jadi saya ni suka melukis dan suka contek Saya contek buka Hafiz Al-Assad saya buat mata lana pada semampok tu Kan saya buat jerawat sikit Bubur tarik Tengah-tengah saya jontik muka dia Datang budak kelas Tajah satu Masuk ke kelas saya Dia tengok saya lukis Dia kata apa? Syah Samir ya, Nazmi Kau buat apa ni? Ini Hafiz Al-Azad Kau jangan main-main Kalau dia tahu kau buat Kau kena tangkap Kau kena seksa Kau kena pencar Kau jangan main-main Dia tahu apa yang kau buat Ambil kau Kecut terdua pun Kau betul tak? tetapi berlaku di Syria. Okey tuan-tuan. Lalu budak-budak ini tangkap dibawa ke balai. Mereka yang menulis perkataan ini diseksa, dipukul, kanak-kanak perempuan dirogol, ada yang dicokek matanya dan dicabut kuku mereka tuan-tuan. Lalu bila berlaku benda macam ni, ahli keluarga mereka datang untuk meminta supaya anak mereka diserahkan. Tuan-tuan tahu apa jawapan ketua balai ini? Itu اولاد aku. Lupakan anak kamu dan balik buat anak yang lain. Kalau kamu rasa kamu dah tak mampu, hantar isteri kamu kepada kami kami akan buat isteri kamu beranak sekali lagi. tuan tuan, kalau kita fikir segi logik, ada ke orang boleh cakap macam tu pada hari ini? Zaman tamadun, zaman orang ada otak, ada ke orang cakap macam ni? Jawap dia ada. Dekat mana? Di Syria. Kenapa macam tu? Sebab begitulah keadaan Syria, Undang-undang di -undang atas kertas saja. Atas kertas saja. Pemerintah, anggota keselamatan tentera lebih berkuasa daripada segala-galanya. Lalu tuan-tuan, orang -tuan, gampola berhimpun di hadapan balai polis ataupun di hadapan anggota keselamatan Syria. Bada'ti Allah Akbar. Ada yang? انتفض الناس انتفاضه شديده وانفجر الغضب في قلوبهم وفي عقولهم فاي انسان ايا كان دينه وايا كان مذهبه كيف يقبل بهذه الاهانه وبهذا الظلم وان يحصل هذا للاطفال الصغار كيف يقبل ان كان مسلما او غير مسلم لم يعد هذا الامر مقبولا لديهم، خرجوا الى الشوارع مطالبين بمحاسبة من فعل هذا بالاطفال فقط، لم يطالبوا لا باسقاط النظام ولا ببشار ولا بعائلة الحيوانات كلها هذه. طالبوا فقط بمحاسبة من فعل هذا بالاطفال، كان الرد عليهم جاهزا. اطلقوا عليهم الرصاص فورا. سقط منهم من سقط من الشهداء ثم اشتعلت الثوره وامتدت كما تمتد النار في الاخشاب اليابسه الناس تعيش من اربعين سنه في غضب شديد في ظلم شديد لما اتت لهم الفرصه استخدموها فورا خرجوا جميعا في كل المحافظات يطالبون الان باسقاط النظام استمر الحال استمر مسالمين مظاهرات سلميه لم يطلقوا الرصاص على الامن لم يجابهوا لم يقاوموا ولكن هؤلاء لا يفقهون شيئا جابهوا كل الناس الذين خرجوا الى المظاهرات بالنار فورا ثم انتقلوا من اطلاق النار الى اطلاق المدافع والدبابات واخيرا بات يقصفنا بالطائرات وكأنه يحارب في فلسطين أو يحرر الأقصى أو يقاتل اليهود Tuan-tuan semua, apabila orang kampung mula berkumpul di hadapan balai polis bandar Dara'a menuntut keadilan ditegakkan, mereka tak terfikir langsung nak melawan kerajaan. Satu perkara yang amat mustahil. Mereka cuma ingin anak mereka diserahkan kembali dan ditegakkan keadilan. Apa yang berlaku? Anggota keselamatan keluar dan terus tembak orang kampung dengan peluru hidup. Ditembak orang kampung. Ramai orang kampung yang cedera dan ada juga di kalangan orang kampung yang menemui ajal. Orang-orang di sini tuan-tuan, saya lama dengan mereka saya kenal, orang Syria ni antara masyarakat Arab yang paling lembut. Dia tak macam Arab Mesir Arab Mesir kasar Saudi kasar Kuwait kasar Orang Syria ni antara orang yang lemah lembut tuan-tuan ya -tuan, Jadi eh? diorang ni beralah Bila kerajaan buat macam tu Diorang masih lagi berdemonstrasi Dan masih lagi mengalah Setiap kali mereka mengalah Setiap kali mereka ditembak Mereka ditangkap Mereka diseksa Mereka didera Tuan-tuan akan lihat bagaimana dipukul orang-orang awak begitu dahsyat Tuan-tuan Mula-mula Bashar al-Assad menembak mereka dengan peluru hidup Bila rakyat bangkit Bukan hanya Damsyik Akhirnya melarat, melarat, melarat Di seluruh Syria Bila melihat kebangkitan rakyat Yang semakin hari semakin menembak Bashar al-Assad menggunakan Meriam Dia menghantar pada tentera yang lebih besar Dia menghantar kereta-kereta kebal Dan terbaru tuan-tuan Mereka menghantar helikopter Dan jet-jet pejuang Seakan-akan mereka sedang memerangi Israel Sedangkan mereka bergebuk, berbunuh rakyat mereka sendiri. Israel yang berjalan dengan mereka tak pernah dilepaskan walaupun sebiji peluru kepada Israel. Tetapi rakyat dibunuh seakan-akan rakyatlah musuh utama mereka. حافظت الثورة على سلميتها لأشهر عديدة ولكن عندما استفحل nasu al الناس الذبح والاغتصاب وتعذيب الناس وخصوصا الأطفال منهم حمزة بكور وعشرات الأطفال الذين اشتهرت قصصهم في وكالات الأنباء العالمية سي ان بي سي هذه الوكالات ليس لها تبعيات حتى تكذب في نقل الأخبار كما يدعون عن بعض الوكالات العربيه فلذلك انشق بعض الجنود والضباط الشرفاء في الجيش وقالوا لن نخدم ولن نطيع هذا القائد المجنون يدمر البلاد ويهلك العباد وما له هدف الا ان يبقى على هذا الكرسي بعد ذلك استعان بشار بمن بطائفته النجسه طائفته النجسة النصيرية العلوية زائد يضاف إليهم الشيعة استوردهم استيرادا من لبنان حزب الله حزب الشيطان ومن العراق شيعة العراق أيضا واستجلب من إيران وحوشا ما رأينا منهم في البشرية قط pada pemulaan yang kita sebutkan tadi rakyat berdemonstrasi dalam keadaan demonstrasi aman tapi tuan-tuan sampai bila boleh bersabar apabila demonstrasi ini diberi jawapan dengan peluru hidup mereka dibunuh mereka dibunuh mereka dibunuh sehinggalah takdir Allah Subhanahu wa taala ada di kalangan pegawai-pegawai tentera Syria yang bersimpati dengan keadaan rakyat lalu mereka ber paling tadah daripada Bashar al-Assad Sebelum saya terlupa tuan-tuan Di Syria Tenteranya tidak dibenarkan sembahyang Haram sembahyang Tak dibenarkan sembahyang Jadi kalau kita fikir pada segi logik Mustahil mereka akan Orang panggil apa Apa saya sebut tadi Berbalik daripada Al-Assad ini Mustahil Tapi Allah subhanahu wa ta'ala Yang memiliki hati manusia Syekh Abdul Rahman pernah masuk tentera Syria. Ibu pun pernah juga di Tali al asad di Tuan-Tuan. Tiga tahun. Sebab rakyat Syria ni wajib jadi tentera. Macam kita pula masuk PLKN tu wajib. Tapi kita masuk PLKN tu bukan dia kita main masa-masa je. Kita main polis sentri waktu jaga. Macam tu kan? Tapi di Syria kalau kau masuk tentera memang masuk suruh. Tak dibenarkan sebab Habis tuan nak tanya habis tu Kau tak semayang ke? Aku semayang Aku semayang macam mana? Aku semayang di belakang pintu Di belakang almari Kalau bos tak ada Cepat-cepat semayang Sehingga ada satu kes dia kata Bos ni tak nak keluar Ketua-ketua dalam jabatan tertentu ni tak nak keluar Dia buat hati je Dia punya staff-staff dia ni Masa waktu dah lama dah habis waktu Akhirnya terpaksa semayang Menggunakan isyarat mata Semayang lah Oh Oh tengah sembahyang tuan-tuan terpaksa buat macam tu sebab apa kalau kalau dia tahu kau sembahyang dia akan kenakan tindakan tata tertib yang amat keras kenapa jadi macam tu dia nak biarkan supaya tertradis supaya tidak kenal Allah dan hanya mentaati Bashar ataupun Hafiz Al-Assad lalu tertradis-tertradis berpaling tadah dan mempertahankan rakyat tuan-tuan macam saya katakan tadi sampai bila nak asyik bertahan dan dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala pada hari ini semakin ramai tentera-tentera yang berbalik tadah dan mereka mula daripada step mempertahankan diri sekarang mereka menyerang pula tentera-tentera Bashar al-Assad jadi tuan-tuan seperti mana kita sebutkan tadi di negara Arab yang lain paling lama di Libya kalau tak sabar nak 6 atau 8 bulan kerajaan jatuh tapi Syria dah masuk 2 tahun kenapa tak jatuh itu lagi jawapannya Syria meminta bantuan daripada tiga buah negara kalau saya nak campurkan lagi dua, lima negara. Rusia, China itu confirm persenjataan. Negara yang berjalan ada tiga negara. Yang pertama Lubnan, yang kedua Iraq, yang ketiga Iran. Iran menghantar puluhan ribu tentera ke dalam Syria. Begitu juga Syiah daripada Iraq. Begitu juga Syiah daripada Lubnan, Syiah daripada Hezbollah. Dr. Yusuf Qaradawi memanggil mereka bukan Hezbollah. Mereka dipanggil dengan Hezbollah tak. Hizbullah Allah ni tuan-tuan bukan melukis kartun Dekat negara kita Allah ni lah patut berhala di zaman Nabi SAW Mereka masuk ke dalam syiria Berbunuh Menyebelit anak-anak Umar Islam di dalam gubi syiria Ini yang berlaku di syiria pada hari ini واختم كلامي واشكر لكم حسن استماعكم جزاكم الله خيرا فمن اراد ان يعلم عن الاوضاع الان في الشام ما يحصل الان في الشام اوجز لكم بكلمات قليله عشرات الاحياء هدمت احياء كامله هدمت على رؤوس ساكنيها مئات المساجد احرقت وخربت وقصفت وهدمت دخلوا الى المساجد باحذيتهم اغتصبوا المسلمات في داخل المسجد وكانوا يقولون لهن نريد ان ننجب منكم الصحابه والانبياء هذا ما يحصل في سوريا ذبحوا الاطفال قتلوا العائلات قصفوا المشافي ما ترك شيئا يقع تحت ايديهم الا فعلوه لم يترك بشار الا